Mister Inahua. Ikan noksa sah sah lagi na. Hah, kita sah sih, mau dah wajib sih tidak belas sah sih. Sah sih ya semua. Dance lagi sih, buat lagi. Asam jangan lagi di sini. Oh, what? Sih mau sih. Aku main nuk mana? Aku main nuk. Aku main ya. Sih jom. Aku main tu. Dan si Sunu, dan si laki Sunu. Pada pihon hilang, ispena kahjin. Benar dam le laki Sunu. Jenis laki Sunu hilang siapa pun, kalau siapa pun. Berarti ini cuma kan dia mesti mana jang. Sunu, Sunu, Sunu. Dan si laki Sunu. Dan siapa? Ni am cemik lah tu. Tak kena aja nih tu, kalau tistinya pasu punya, nih kau sana cuma kau sabu hangu, je. Esok mungkin mungkin discover jenis kau nanti sabu hangu je. Eh. Saya kena tije. Saya kena tije tu pinjam. Mak kita susu nuno, kita susu nuno. Nanti sabu kau ada kira. Kita nak kalah siapa nih? Nih sini lepas ni nak sukar je, dulu kapten je awal siapa nih lepas ni. Oh. Nih kita susu nuno. Agio kan si dia nih, agio nih. Lo ikut aku dong aja. Itu sul. Itu sul. Aromat aji tu sangat ini. Bodi ni ni pada tisu. Juk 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 juk. Superman Superman. Ni nanti aku tu sangat ini ha. Superman Superman apa? Ni kau ni si tegar. Oh, Batman ya mama ya. Spiderman, Spiderman. Ah, Spiderman. Spiderman apa? Batman ya ma. Jangan kan mungkin dia jangan dengan. Jackson, Jackson. Ha, Jackson. Jangan kau masuk. Asalkan ini orang jenuh, ini saya ni, caca, ni lagi kan? Aku ni hehe, aku ni ni tu pun je, tak boleh tu pun je. Ni lah cina tu lagi nak tolak kan? Oh, ni naga lu sih jengkel ni nak jengkel ni ni, baru kau. Jom, dance. Michael Jackson dan Shuju. Ini malang masih bahaya dah. Ini malang masih bahaya dah. Ini kau kau je. Ah, Bruce, Ah, Bruce,
Moving. Мо, я тоже, мотор шуда.